Připravený? Tak, 6 plus 4. 10. 10 minus 5. 5. 8 minus 2. 6. 3 plus 3. 6. 1 plus 9. 10. 4 plus 1. 5. 10 minus 7. 3. 2 plus 5. 7. 10 minus 0. 10. 7 plus 3. 10. 8 plus 2. 10. 10 minus 3. 10.